Assalamualaikum, good morning. Okay, kita nak gerak ke tempat breakfast. Jom. Morning. So yang ni German style, Germany. Sebab orang Germany. So dia punya ni rasa lain lah. Duduk di Western Australia, tapi dapat makan bakery patisserie daripada Jerman. Okay guys, sekarang kita dah sampai di nature spa di kawasan Viaduct Rocks. Susah betul nak sebut. Okay, ni kita nak menuruni trail yang kecil, tak panjang macam kat Kalbaria itu. Kita tengok apa yang ada kat depan. Lalat. Okay guys, nak mandi dekat nature spa tak boleh sebab angin kuat, ombak bergelora. Tu bahaya jugalah, takut kena flush. Tak flush. You look flush. Dulu setahun lah. Tak 2 tahun. Tak habis setahun. Baru lagi. Dia punya TT ni, jetty ni yang kat depan tu roboh sebab dilanda ombak yang agak kuat. Tengok colour dia lain. Dah buat baru. Yang ni colour hitam. Yang tu colour coklat terang-terang sikit. Dia dah buat baru. Okay guys, Assalamualaikum. Sekarang kita nak beli untuk makan dinner. Kita berada di Pekan dan Seberang. Pekan dan Seberang ni daripada rumah kita orang duduk, daripada rumah kita orang duduk ke sini mengambil masa lebih kurang 10 minit, 12 minit macam tu lah. So dekat ni lah perkada kecil je. Kat belakang ni ada bakery. Kita orang nak pergi kat sini. Nama dia apa? Mardin Kebab Fish and Chip. Jom kita tengok apa yang kat dalam.
Okay guys, Assalamualaikum. Good morning. Hari ni kita nak breakfast kat rumah aja. Okay, selamat menjamu selera. Okay guys, sebelum kita orang balik, kita orang nak singgah ke Cape Lavender. Everything kat sini semuanya purple. Kita orang nak beli aiskrim sebelum balik. Okay, jom. Nak tengok video lagi? Jangan lupa subscribe dan juga klik butang notification.